University Kebangsaan Malaysia fellow researcher Mohd Faizal Musa met with the members of Council of Eminent Persons on Wednesday. He proposed to the council on the formation of a National Religious Advisory Council to oversee reforms in religious institutions. Faisal, or better known as Faisal Tehrani, said the council is not meant to replace Malaysian Islamic Development Department or JAKIM, but instead to improve the system. Ada jatuh. Kita dapat beberapa carangan berkait dengan majlis penasihat ini. Antara lain ialah kita boleh terdirinya beberapa bukan sahaja kaum agamawan di dalam majlis penasihat tersebut, tetapi juga boleh ahli-ahli akademik, aktivis masyarakat yang juga ahli akademik itu mungkin juga mewakili sosiologis, antropologis dan sebagainya. He did not provide more details on the meeting, though he added that the response was positive. Perlis Mufti Datuk Dr. Muhammad Azri Zainal Abidin said he also raised the topics of Muslim conversion and federal Islamic regulators. Saya juga mengukuhkan pandangan Islam yang lebih adil, yang merangkumi semua pihak, bukan saja Muslim dan non-Muslim juga. So, apakah wacana yang sepatutnya kita bincangkan bagi pendekatan Islam yang lebih sesuai, merangkumi semua rakyat, yang bukan hanya berpihak kepada satu-satu pihak sahaja. Penang Mufti Datuk Dr. Wan Salim Wan Muhammad Noor was also scheduled to meet the council.